Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam Sejahtera Salam Perikatan Nasional Salam Selangor Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala asyofil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain Qala Qalallahu ta'ala fil quranul karim A'udzubillahimina syaitanul rajim Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in surah Sadaqallahul Azim ayat 26 surah Ali Imran marilah sama-sama kita teliti apa maksudnya firman Allah yang bermaksud katakanlah wahai Muhammad Wahai Tuhan yang mempunyai kuasa pemerintahan engkaulah yang memberi kuasa pemerintahan kepada sesiapa yang kamu kehendaki dan engkaulah yang mencabut kuasa pemerintahan daripada sesiapa yang engkau kehendaki engkaulah juga yang memuliakan sesiapa yang engkau kehendaki dan engkaulah yang menghina sesiapa yang engkau kehendaki dalam kekuasaan engkau lah sahaja adanya segala kebaikan Sesungguhnya engkau maha kuasa atas setiap sesuatu Azim. Yang saya hormati saudara pengurusi majlis Yang sama-sama kita hormati lagi dikasihi Pemimpin nombor satu kita yang berhormat Tan Sri Dato' Haji Muhyiddin Haji Muhammad Yasin Pengurusi Perikatan Nasional mantan Perdana Menteri Malaysia yang ke-8. Sahabat saya yang berhormat, Senator Datuk Dr. Dominic Lau Ho Chai, Presiden Gerakan Timbalan Pengurusi Perikatan Nasional. Ya berhormat, sahabat saya Datuk Seri Muhammad Azmin Ali, Pengurusi Perikatan Nasional Negeri Selangor. Seluruh pimpinan Perikatan Nasional Negeri Selangor, bahagian-bahagian dan kawasan-kawasan dan juga sayap-sayap. Tuan-tuan dan puan-puan, dan tidak lupa kepada yang yang berbahagia. Kekanda saya Tan Sri Noh Oma, mantan pengurusi Perhubungan AMNO Negeri Selangor dan juga mantan menteri Kabinet Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang saya hormati sekalian, alhamdulillah. Pertamanya saya mengambil kesempatan mengucapkan jutaan terima kasih kepada PH Perikatan Nasional Negeri Selangor yang telah berjaya pada hari ini untuk mengadakan ceramah perdana gelombang kebangkitan rakyat Negeri Selangor yang merupakan siri-siri program ceramah perdana yang dianjur dan diatur oleh Perikatan Nasional saya nak maklumkan kepada tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini. Rakan-rakan saya ahli-ahli parlimen yang hadir pada malam ini tidak semuanya. Walaupun saya selaku ketua wit mengarahkan semua kena turun ke Selangor pada malam ini. Kena kena rupa-rupanya pada malam ini juga tuan-tuan dan puan-puan sekalian di Kuala Pilah Negeri Sembilan ada ceramah perdana rakan-rakan ahli parlimen daripada Pahang ramai turun ke Kuala Pilah bersama Ustaz Idris Ahmad Yang Berhormat. Di Pulau Pinang, Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Ibrahim bersama dengan sebahagian daripada ahli-ahli parlimen daripada Kedah dan juga daripada Perak. Di Kota Baru, tempat saya sendiri pada malam ini, Yang Berhormat Tok Guru Presiden PAS bersama-sama dengan Yang Berhormat Datuk Seri Hamzah Zainuddin Setiausaha Agong Perikatan Nasional Bersama-sama di sana Bersama dengan sebahagian Ahli-ahli Parlimen Kelantan dan Terengganu Begitulah tuan-tuan dan perempuan sekalian Sambutan pada malam ini Dan tidak lupa Saya baru dimaklumkan Di Stadium Darul Aman Alustar Kedah Diadakan Rakyat Kedah berselawat Seluruh negeri Kedah Memenuhi Stadium Darul Aman di Al-Ustah Kedah Itu yang telah berlaku Inilah tuan-tuan dan perempuan sekalian Fenomena yang amat ditakuti oleh Pakatan Harapan Oleh PMX Yang pada saat akhir Kita dimaklumkan Mereka mengadakan program di seberang sana Tapi dimaklumkan oleh pengurusi tadi Tidak langsung mendapat sambutan Daripada rakyat Selangor yang kononnya dikatakan menjadi kubu kepada Pakatan Harapan. Adakah selangor kubu Pakatan Harapan? Tuan-tuan, no more. Tidak lagi sekarang ini, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian, sebagaimana disebut oleh pimpinan-pimpinan kita sekejap tadi, PRU ke-15 telah berlalu pada hari ini, 24 hari bulan Jun bersamaan dengan tujuh bulan Perdana Menteri ke-10 dilantik pada 24 hari bulan 11 tahun 2022. Exactly seven months. Tujuh bulan pada hari ini. Tetapi kita melihat bagaimana rupa bentuk kerajaan yang dipimpin oleh Pakatan Harapan bersama dengan bersama dengan Barisan Nasional dan sekutu-sekutu mereka yang mana kita di dalam Perikatan Nasional telah dapat menjangka perkara ini akan berlaku dan ia akan menerima azabnya adalah rakyat jelata. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, bermula dengan episod pembentukan kerajaan persekutuan yang sepatutnya dipimpin oleh kerajaan dipimpin oleh perikatan nasional tetapi disebabkan oleh sebab-sebab yang kita semua tahu maka tampuk pemerintahan kerajaan persekutuan beralih kepada Pakatan Harapan yang hanya mendapat 82 kerusi saja untuk menjadi itu PMX kita Perikatan Nasional tak ada Outrider, tidak ada Petroka confirm, confirm Pakatan Harapan hanya mempunyai 82 kerusi saja untuk menubuh sebuah kerajaan persekutuan mengikut perlembagaan sekurang-kurangnya mesti mempunyai 111 campur satu menjadi 112. Cuba tuan-tuan congak. 82 campur 30 jadi berapa? 112. Siapa 30 itu? Barisan Nasional, AMNO dan juga parti-parti Barisan Nasional. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ayuh beritahu kepada rakyat Kerajaan pakatan harapan yang gagal pada hari ini adalah sebenarnya gabungan asal pakatan harapan 82 campur 30 daripada Barisan Nasional. Oleh sebab itulah mereka boleh menjadi kerajaan pada hari ini. Kita melihat bagaimana kerajaan yang mereka tubuhkan adalah sebuah kerajaan yang jauh menyimpang daripada apa yang mereka beritahu kepada rakyat. Kerajaan yang bersih Kerajaan yang tidak mahu kepada rasuah Kerajaan yang tidak mahu bersekongkol Dengan kleptokrat Mereka menyanyikan Hoi, hoi, ya hoi Sepanjang pilihan raya umum ke-15 Tetapi akhirnya Tuan-tuan dan perempuan sekalian Mereka telah menggadai prinsip Dan juga janji mereka kepada rakyat Mereka menubuhkan kerajaan Dengan kumpulan yang mereka caci Mereka maki pada masa itu Saya ingin merujuk kepada satu artikel yang telah dikeluarkan oleh berita harian yang bertarikh 24 November tahun 2022 hari Anwar Ibrahim dilantik menjadi perdana menteri beliau mengatakan bahawa cadangan lantik anggota kabinet bebas kes mahkamah akan dibincang ini pada hari beliau dilantik menjadi perdana menteri tetapi kita semua tahu tuan-tuan dan puan-puan sekalian Beberapa hari selepas itu saja Beliau telah melantik Perdana Menteri pertama Daripada Presiden Timbalan Perdana Menteri pertama Iaitu Presiden UMNO Yang menghadapi Bukan satu, bukan empat Bukan tujuh Empat puluh tujuh Kes jenayah rasuah Yang diperingkat Membela diri di mahkamah Itulah kedudukannya Apabila saya nak sebut kepada rakyat Selangor ini catatan ataupun laporan Malaysia kini. Laporan Malaysia kini pada 10 Januari tahun 2023 semasa kes Zahid Hamidi dipanggil untuk didengar di mahkamah. Semasa kes itu mula-mula dipanggil apabila hakim keluar daripada kamar duduk atas bench menjadi amalan di dalam mahkamah pendakwa raya akan memperkenalkan pihak-pihak yang terlibat dia perkenalkan saya sebagai pendakwa raya dengan kawan-kawan dia pendakwa raya beliau juga memperkenalkan barisan peguam yang mewakili tertuduh iaitu Zahid Amini yang saya nak sebut pada malam ini Raja Rozila Raja Toran ketua pendakwa raya dalam kes Zahid Hamidi memberitahu kepada mahkamah semasa menyebutkan kes ini timbalan pendakwa raya Raja Rozella Raja Toran memaklumkan kepada mahkamah bahawa ini yang penting tertuduh atau lebih tepatnya timbalan Perdana Menteri berada di kandang tertuduh ini disebut oleh timbalan pendakwa raya wahai rakyat Malaysia sekalian apa perasaan kita Seorang timbalan perdana menteri pertama dalam negara berada di dalam kandang. Inilah pandangan sudut pandangan pegawai-pegawai perundangan dan juga kehakiman apabila seorang timbalan perdana menteri dilantik daripada seorang yang berada dalam mahkamah. Inilah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Apabila kita bangkitkan di dalam parlimen, ahli-ahli parlimen kita bangkit. Kenapa orang yang berada di dalam mahkamah dilantik di dalam sebagai anggota pentadbiran malahan seorang ahli parlimen kerajaan iaitu ahli parlimen Pasir Gudang Hasan Karim menyeru Perdana Menteri Anwar Ibrahim tidak melantik ahli parlimen yang menghadapi pertuduhan rasuah dalam kabinet tetapi Anwar Ibrahim apabila ditanya di mahkamah dengan senang beliau mengatakan bahawa timbalan perdana menteri satu belum lagi didapati bersalah begitu senang sekali padahal sebelum daripada ini beliaulah orang yang paling kuat menekankan sesiapa yang mempunyai kes-kes mahkamah terutamanya rasuah mesti di tidak dilantik menduduki ke kerajaan kalau yang jadi ahli parlimen pun diminta bercuti termasuk kepada Zaid Hamidi pada satu masa dulu jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, inilah puncanya mungkin yang berlaku ketidakyakinan para pelabur sebagaimana Datuk Seri Azmin Ali sebut tadi. Pelabur mana yang nak yakin dengan sebuah negara yang pemimpinnya pemimpin nombor satu saya tak nak sebut lah, dia ni apa pemimpin nombor dua sedang menjalani kes mahkamah di peringkat membela diri kalau di mahkamah, kalau bela diri itu Satu kaki dah ada dalam penjara Tuan-tuan dan perempuan sekalian Jadi itu apa yang kita ada pada hari ini Tuan-tuan dan perempuan sekalian Saya terpaksa menyebutkan Sebagai seorang peguam Untuk menjelaskan kepada rakyat sekalian Tindakan yang dibuat oleh kerajaan Madanon ini Terhadap Perikatan Nasional Apabila kita berjaya meyakinkan rakyat bahawa perikatan nasional best iaitu bersih dan stabil maka mereka mengambil langkah untuk mencacatkan keyakinan rakyat ini dengan mengadakan tuduhan-tuduhan yang tidak berasas kepada pemimpin-pemimpin pakatan -pemimpin perikatan nasional. Ini sebagaimana yang kita semua tahu. Tuduhan yang dikenakan kepada Yang Berhormat Tan Sri Pengurusi kita Yang dikatakan melakukan satu kesalahan Dengan tujuh Tujuh tuduhan Yang saya dalam bahasa orang Dalam bahasa mudahnya Nak beritahu Tan Sri Mayudin Sebagai Perdana Menteri pada masa itu Dituduh melakukan Salah guna kuasa Dalam perkara Yang dia tak ada kuasa Faham ke tak? Tan Sri Muhyiddin dituduh menyalahgunakan kuasa dalam perkara yang dia tidak ada kuasa. Dia dituduh menyalahgunakan kuasa sebagai Perdana Menteri untuk mengecualikan cukai beberapa syarikat-syarikat. Sedangkan kuasa ini termaktub adalah kuasa Menteri Keuangan. Tan Sri Muhyiddin tak pernah semasa menjadi Perdana Menteri menjadi Menteri Keuangan. Itulah keadaannya yang pertama. Yang kedua dikatakan Tan Sri Mayuddin, menerima hasil daripada aktiviti haram daripada antara syarikatnya ialah Bukhari Equity Seniam Berhad sebanyak beberapa jumlah dan dimasukkan di dalam akaun parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu. Saya nak beritahu kepada tuan-tuan di Malaysia ini tidak ada undang-undang yang menguruskan dana politik. Siapa nak terima dana politik pun Boleh terima Tidak menjadi satu kesalahan Apatah lagi dana yang diterima Dimasukkan ke dalam Tabung akaun parti itu sendiri Bukan menjadi satu kesalahan Tapi pada masa yang sama tuan-tuan Dengan mengatakan Tan Sri Mahyudin menerima hasil Aktiviti haram Bermakna Pihak kerajaan persekutuan mengatakan Bukhari equity yang dipunyai oleh Tan Sri Syed Mukhtar Al-Bukhari menjalankan kegiatan haram itulah yang tercerna daripada petuduhan yang dikenakan kepada Tan Sri Muhyiddin itu satu insyaAllah kita akan lawan kes ini kita tahu malahan pula kita pergi mahkamah peguam-peguam kita dibisikkan oleh pendakwa raya-pendakwa raya supaya dia kata lengah-lengahkanlah sikit Lamat-lamat kalah ha? Play with time Itu antara bisikan Pendakwa raya kepada peguam-peguam kita Tuan-tuan tentu -tuan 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 faham lah Maksudnya Begitulah keadaan yang dihadapi oleh pendakwa raya Dalam kes yang dikenakan kepada pemimpin kita Kemudian yang terbaru Saya terpaksa sebut Seorang Berbangsa Cina Yang bernama Sim Chu Tiam telah dituduh di Mahkamah Kuala Lumpur dengan empat pertuduhan rasuah di mana Sim ini ini dengar Sim ini salah satu tuduhan ini dikatakan menerima beberapa juta ini daripada seorang yang bernama Hip Kin Hong yang merupakan pengarah urusan satu syarikat nama Asia Coding Sebagai dorongan untuk diberikan kepada seorang pegawai badan awam iaitu Datuk Seri Hamzah Zainuddin yang merupakan menteri dalam negeri supaya Datuk Hamzah Zainuddin melakukan satu perkara iaitu membantu syarikat ini mendapatkan apa-apa projek milik Kementerian Dalam Negeri. Duit pun tak bagi kepada Datuk Hamzah Projek pun tak lulus pada syarikat itu Tiba-tiba Cina ni yang menerima duit Daripada seorang yang lain Dituduh mendorong Datuk Seri Hamzah Untuk meluluskan Apa-apa projek Apa punya tuduhan ini Ini Puan Nuru, lawyer ada sini Boleh tengok tak, tak Seri no lawyer Pertuduhan ini Apa sebenarnya tujuan dikenakan pertuduhan ini Inilah yang dipanggil Selective Prosecution pendawaan terpilih dan juga political persecution, penganiayaan politik yang dilakukan oleh kerajaan yang ada pada hari ini. Yang mana kononnya mereka sebelum ini merupakan kerajaan yang akan mendaulatkan kerajaan, rule of law. Tetapi sekarang ini mereka adalah the government rule by law. Itulah kedudukan kerajaan ini pada hari ini. Yang penting kepada mereka Apabila mereka Mendakwa Tan Sri Muhyiddin Yang penting bagi mereka apa tuan-tuan Keluar dalam suat khabar Muhyiddin hadapi Empat pertuduhan rasuah Berjumlah berapa juta Ubah wang haram Berapa juta Itu yang dia nak Begitu juga dalam kes Datuk Sri Hamzah Dia nak mengaitkan Pemimpin kita Dengan tuduhan-tuduhan kononnya Rasuah Datuk Sri didakwa minta terima rasuah 15 juta dapatkan projek KDN. Maknanya nak kaitkan kesalahan ini kepada pemimpin-pemimpin kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita perlu beritahu kepada rakyat. Kita perlu beritahu kepada rakyat jelata bahawa kerajaan yang ada ini mereka akan buat apa saja untuk mengenakan tindakan-tindakan Sebagaimana yang dilakukan oleh pemerintah di Singapura pada satu masa dulu yang mana menentang kerajaan akan disaman berjuta-juta ringgit apabila tidak boleh membayar apa yang diputuskan oleh mahkamah maka mereka akan minta diisytiharkan bankrap pemimpin-pemimpin itu. Berapa ramai pemimpin pembangkang di Singapura tidak boleh aktif di dalam politik kerana telah dibankrapkan. Jadi inilah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Apa yang berlaku di hadapan kita, bukan jauh, di hadapan kita saja. Kerajaan yang ada pada hari ini adalah kerajaan yang memang menyalahgunakan kuasa, abuse of power dengan menjadikan kuasa mereka untuk mereka mempertahankan kuasa mereka. Ini seorang lagi. Ini seorang lagi. Menteri Dalam Negeri yang tak menang PRU dia tak menang dalam PRU baru-baru ini dilantik menjadi menteri paling berkuasa di bawah pakatan harapan. Pada 22 Jun yang lalu iaitu dua hari yang lalu. Beliau telah memberi amaran kepada parti-parti politik berkaitan dengan pilihan raya negeri PRN. Parti politik jangan sentuh isu 3R Saifuddin. 3R tu apa? Religion Royalty Race Itu tak apa lagi Dia kata, dia bagi amaran Sekiranya Perkara sedemikian Terus berlaku Menjelang PRN tidak lama lagi Polis di Raja Malaysia Akan mengambil tindakan undang-undang Dan boleh disiasat Di bawah akta hasutan Dan juga akta komunikasi dan multimedia Kita nak bertanya kepada Perdana Menteri Adakah Kerajaan Pakatan Harapan yang ada pada hari ini yang sebelum ini melaung laungkan untuk memansuhkan akta hasutan, mereka akan mengekalkan akta hasutan ini. Ini bukan perkara yang yang baru kita tahu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita dapat melihat bagaimana kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh Perdana Menteri pada masa itu masa dia menjadi uh, ketua pembangkang, beliau mengatakan bahawa Apabila kita menjadi kerajaan, kita akan meminda undang-undang yang lapuk ketinggalan zaman yang selalu dia sebut dalam ceramah, undang-undang hutan rimba termasuklah akta hasutan. Tetapi sekarang, nah, apabila beliau menjadi Perdana Menteri, beliau mengarahkan kita percaya. Beliau mengarahkan Menteri Dalam Negeri yang merupakan setiausaha agung parti dia untuk menggunakan akta hasutan bagi melemahkan melemahkan pakatan yang telah digerakkan oleh Perikatan Nasional di dalam keenam-enam negeri ini. Jadi inilah tuan-tuan dan puan-puan sekalian perkara-perkara yang kita sedang hadapi pada masa ini. Begitu juga sebagaimana disebut oleh rakan-rakan saya pimpinan kita tadi. Bagaimana sebenarnya kerajaan yang ada pada hari ini adalah kerajaan yang didominasi, dikuasai oleh satu parti politik iaitu DAP yang mempunyai jumlah kerusi yang paling banyak. DAP mempunyai 40 kerusi. PKR hanya 30. Amanah hanya 8 kerusi. Ciput saja. Ya, ha? 8 kerusi saja. Dia dikuatkan dengan barisan nasional GPS, GRS dan sebagainya. Tetapi kalau kita lihat bagaimana kerajaan yang ada pada hari ini, mereka sebenarnya tidak mempunyai kekuatan. Kalau sekiranya kita, Perikatan Nasional, dapat menggabungkan segala kekuatan kita di seluruh enam negeri yang akan mengadakan PRN. Sebagaimana disebut oleh Datuk Dominic tadi, kita mahu PRN ini menjadi satu referendum atau satu pungutan suara rakyat di enam-enam negeri ini supaya rakyat memberi isyarat kepada Putrajaya bahawa tempoh mereka berkerajaan akan berakhir dalam tempoh yang terdekat ini. Sama ada bulan tujuh ke bulan lapan ke itu kita akan tentukan. Sama ada di dalam parlimen ataupun di luar parlimen itu insyaAllah dengan dorongan dan sokongan rakyat jelata kita akan pastikan perkara ini akan dapat diselesaikan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya rasa tidak tidak uh, sempurna kalau saya tidak menyentuh mengenai parlimen. Oleh kerana saya sebagai ketua whip parlimen, kita nak maklumkan kepada rakyat termasuk rakyat di Selangor. Kita 74 ahli parlimen Perikatan Nasional dalam parlimen Malaysia. Walaupun kita menjadi pembangkang kita telah memainkan peranan yang cukup aktif, yang cukup efektif membangkitkan isu-isu rakyat, masalah ekonomi, masalah sosial, masalah politik, perundangan dan sebagainya. Termasuk masalah keselamatan negara. Baru-baru ini, Ya Bohmat Tan Sri membangkitkan isu keselamatan negara apabila Perdana Menteri menandatangani menyerahkan wilayah-wilayah Malaysia kita percayai telah diserahkan kepada negara jiran Indonesia. Sedangkan telah dibincang 18 tahun mana mungkin dalam tempoh 6-7 bulan boleh diselesaikan perkara ini. Tapi tidak dijawab dengan sempurna oleh Perdana Menteri. Jadi atas dasar itulah tuan-tuan dan perempuan sekalian. Saya sekali lagi bagi pihak Perikatan Nasional, bagi pihak seluruh parti-parti di bawah Komponen Perikatan Nasional, kita mengharapkan kali inilah rakyat Selangor, Negeri Sembilan, Pulau Pinang dan juga Kelantan, Terengganu, Kedah menunjukkan pendirian yang sebenarnya, pendirian rakyat Malaysia. Kita mahu bukan hanya kerajaan di enam-enam negeri tetapi kita mahu kerajaan di peringkat pusat itu sendiri ditukar dan juga digantikan tidak lain dan tidak bukan oleh perikatan Itulah harapan kita Dan inilah harapan kita semua Harapan rakyat di seluruh negara Harapan rakyat di Selangor Supaya gagasan Selangor baru Kita bangkit Benar-benar dapat diterjemahkan Di dalam kertas undi Yang dimasukkan ke dalam peti-peti undi InsyaAllah dengan keyakinan yang ada kepada kita Walaupun kita dikatakan kumpulan yang tidak ramai tetapi di dalam al-Quran Allah berfirman kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiran biiznillah innallaha ma'as sabirin betapa ramai kumpulan yang kecil mampu mengalahkan kumpulan yang besar dengan izin Allah sesungguhnya Allah suka kepada orang-orang yang sabar marilah kita rakyat Selangor rakyat seluruhnya kita bersabar bekerja dengan bersungguh-sungguh menggembeling tenaga keringat dan peluh untuk kita meyakinkan seluruh pengundi kita supaya memberi keyakinan dan juga memberi mandat kepada Perikatan Nasional menjadi kerajaan enam negeri kemudian di peringkat persekutuan insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala wabillahi taufiq hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perikatan nasional. Perikatan nasional. Perikatan nasional. Takbir. Allahu akbar.